Så det händer med ryggen. Kau pala tak bisa kan lah. Tingin-tingin lah macam tu. Makau mana nak kecap tu be? Go, go tek mama kau, go, go mama. Go dir kau sedia. Di petitir, ya. Dun petitir bibi sen ada wasak. Iya. Kita semua nak ke? Bahap papi ni. Okay, hello si Mal Papo. Yala gotik guli mami kau. Mau gak kali jam? Masa dah? Wain anak hati. Bad. It inti sim pafu, okay? Wain anak hati. Wow. Kami yang melatih di hati. Kayu mau una. Ya, hati dia nak angin. Mana o? Tadang. Mana? Mau udin kah? Kau.